Terima kasih Tuan Seri Dipetua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya mengambil kesempatan untuk berucap ataupun berbahas dalam ucapan perbahasan bajet ini dalam menyentuh empat perkara yang penting. Yang pertama, Tuan Seri Dipetua, seperti mana yang disentuh oleh Yang Berhormat Tuan Pembangkang dan juga Yang Berhormat Pasir Mas sebentar tadi tentang penggunaan istilah yang telah pun diucapkan oleh Ahmad Berhormat Perdana Menteri. Uh, saya nak merujuk kepada istilah maha kaya yang digunakan oleh Ahmad Berhormat uh, Tambun. Berdasarkan kepada uh, keilmuan istilah dalam dalam Islam, maha kaya ini Tan Sri Dipertua dikhususkan hanyalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu diletakkan maha kaya, maha pengasih, maha penyayang dan berbagai-bagai lagi uh, maha yang lain yang menggambarkan kepada kekuatan dan kebesaran Allah. Maksudnya mereka yang digunakan istilah mahakaya ini dia tidak berhajat kepada makhluk yang lain. Kalaulah yang mak berhormat, uh, tambun menggunakan istilah mahakaya ini kepada manusia. Adakah ada manusia yang tidak berhajat kepada manusia lain? Uh, saya juga nak merujuk kepada istilah uh, ke bawah duli yang maha mulia. Itu juga uh, ditujukan kepada Allah ke bawah itu maksudnya tuanku berada di bawah uh, Allah yang Maha Mulia bermaksud perkataan Maha Mulia Maha Kaya ini hanya ditujukan kepada Tuhan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan tidak boleh dirujuk kepada manusia saya nak membantu Yang Makmurahmat Tambun untuk menggunakan istilah yang lebih tepat iaitu orang-orang kaya itu lebih sesuai untuk kita gunakan dan dia menjadi uh, sebutan istilah kita sejak sekian lama dalam bahasa komunikasi perbahasan kita dan apabila sebut tentang kaya uh, kaya ini tidak salah naratif yang dibina ataupun yang disebut oleh yang mak berumat tambuh dalam ucapan um, seolah-olah menggambarkan orang-orang kaya ini salah, ada harta yang banyak itu salah sebenarnya kita semua orang yang waras tentulah mahu kepada kaya, bekerja uh, siang malam, perniagaan buat pelbagai-bagai perkara untuk dapat harta untuk kaya dan Islam tidak menghalang umatnya untuk kaya. Bahkan kaya itu dituntut dalam istilah yang digunakan iaitu al-falah. Dengan izin Tuan Petua. Al-falah ini menunjuk kepada kaya, kaya jiwa, kaya ilmu, kaya harta, kaya di dunia, kaya di akhirat. Dan uh, saya nak merujuk juga kepada istilah kemiskinan. Uh, seperti ini disebut oleh Yang Rahmat Kubang Krian sebelum ini juga kemiskinan ini sebenarnya kita tidak dapat hapuskan. Ia adalah satu fitrah yang memang telah pun Allah jadikan kepada manusia. Ada orang yang kaya kemudian dia berubah menjadi miskin setelah dia mengalami masalah dalam kehidupan dia. Mungkin dia silap menguruskan keuangan dia. Bermaksud miskin ini akan sentiasa ada yang perlu kita buat ialah bukannya menghapuskan kemiskinan. Kita tak boleh dan tak mampu pun. Tetapi kita boleh menguruskan kemiskinan itu supaya dia dibantu oleh orang-orang kaya tadi. Dibantu dengan cara sistem pengagihan kekayaan yang betul. Saya rasa itulah istilah yang lebih tepat ataupun naratif yang lebih sesuai kita gunakan ketika kita membicarakan soal miskin dan soal kaya. Dan miskin dan kaya ini, Tan Sri Ketua adalah merupakan kitaran sosial yang kaya membantu yang miskin, yang miskin tumpang berteduh kepada yang kaya. Saya mencadangkan kepada dewan yang mulia ini supaya kita menuju ke arah naratif negara Malaysia ini menjadi tempat orang miskin tumpang berteduh dan tempat orang kaya menabur bakti. Itulah istilah yang lebih tepat dan lebih sesuai yang perlu digambarkan dalam bajet 2024 yang telah pun dibentangkan oleh Ahmad Beromat Tambun bawa ini. Tan Sri ini Petua, saya juga ingin bertanya kepada pihak kerajaan. Apakah ukuran keutamaan pengagihan kekayaan yang digunakan? Kalau merujuk kepada kaedah pengagihan kekayaan berdasarkan kepada tasawur Islam, saya petik daripada tulisan artikel Syamsiah Muhammad Asma Abdul Rahman Syarifah Hayati Syed Ismail Universiti Malaya, Agihan kekayaan ini mesti diagihkan berdasarkan kepada tiga tahap yang telah pun kita sedia maklum dalam Islam ada tahap yang namanya daruriyat, ada yang namanya hajiat, ada yang namanya tahsiniat dengan izin Tuan Seri Ni Petua. Daruriyat bermaksud agihan itu merujuk kepada hal-hal yang menjaga agama, menjaga akal, menjaga nyawa, menjaga harta, menjaga keturunan. Inilah yang menjadi perbahasan sebahagian besar ahli dewan kita bercakap tentang keterjaminan makanan untuk apa? untuk menjaga nyawa kita bercakap tentang isu kesihatan untuk menjaga tubuh badan bercakap tentang pendidikan untuk menjaga akal kesemua ini telah pun kita bincangkan namun mungkin pihak kerajaan perlu menyusun semula keutamaan pengagihan kekayaan itu perlu difokus kepada hal-hal yang doruri maksud doruri ni adalah keperluan asasi yang manusia perlukan kalau tidak ada benda ini manusia akan mati itu yang dimaksudkan dengan daruriyat. Hajiat pula adalah perkara-perkara yang diperlukan oleh manusia yang mewujudkan uh, kemudahan dan kelapangan dalam menjalankan tugas harian dan melengkapi hal daruri yang pertama tadi. Manakala uh, di peringkat tahsiniat pula ialah bertujuan untuk menjaga kehormatan hidup, melibatkan soal kemuliaan akhlak dan ketinggian budi pekerti. Tansri ini petua perkara yang kedua tentang isu uh, federalisme. Saya ingin menegaskan dalam dewan yang mulia ini dan saya percaya perkara ini juga didukung oleh semua dewan Yang memahami dan mendukung prinsip perlembagaan persekutuan Mana-mana kerajaan persekutuan perlu menghormati kerajaan negeri Dan mana-mana kerajaan negeri juga perlu menghormati kerajaan persekutuan Itu prinsip yang kita dukung bersama Namun, ianya agak sedikit mengelirukan dalam satu ucapan oleh Ahmad berhormat Perdana Menteri ketika berkempen dalam pilihan raya kecil pelangai yang menyebutkan satu ucapan hal pemberian persekutuan kepada negeri ada benda yang dia kata dia akan bagi ada benda yang dia kata dia tak boleh bagi kerana ini negeri-negeri yang yang berbeza pandangan politik dengan beliau saya rasa ini ucapan yang tidak menggambarkan seorang uh, negarawan ataupun seorang yang menyunjung uh, prinsip atau semangat federalisme mana mungkin kita katakan duit kerajaan ni macam kita sebut duit poket kita. Aku nak bagi kat hang sebab hang kawan aku, aku tak mau bagi kat hang sebab hang lawan aku. Dengan izin tuan ibu tua. Tak boleh. Ini harta kerajaan. Ini duit rakyat yang kita bahas di sini. Sebab itulah kita luluskan untuk kita agih kerana dia duit rakyat bukan duit kita peribadi yang kita boleh pilih siapa kita nak bagi siapa kita tak mau bagi. Negeri juga membayar cukai kepada kerajaan rakyat juga membayar cukai kepada kerajaan walaupun negeri itu tidak dimenangi oleh parti kerajaan ataupun parti pembangkang semua rakyat ada hak untuk mendapat pembangunan agensi kerajaan sekutuan dan agensi kerajaan negeri, bukanlah agensi parti politik kita perlu membezakan mana agensi parti politik jentera parti, mana jentera kerajaan agensi kerajaan tidak boleh mengikut telunjuk arahan parti politik ini kita tegaskan dalam dewa yang mulia ini mereka bekerja mengikut GO, General Order yang telah ditetapkan. Tan Sri ini Petua pun pernah menjadi seorang pegawai takbir diplomatik. Semua pegawai sudah ada garis panduan. Mereka sebenarnya tidak boleh mengikut arahan parti politik. Tetapi ini berbeza dengan apa yang dilakukan oleh pihak kerajaan Madani yang ada pada hari ini. Tan Sri ini Petua, dipahamkan. Masih berlaku. Ada agensi persekutuan yang tidak dibenarkan hadir masuk ke mesyuarat yang dianjurkan oleh kerajaan negeri dan de di daerah dalam negeri tersebut saya merujuk kepada negeri Kedah babau ini dalam mesyuarat jatuh Kuasa Pembangunan Tindakan Daerah peringkat Kota Star pegawai daripada ICU dan Kementerian Pembangunan KKDW Kementerian Kemajuan Desa Wilayah diberitahu mereka tidak dibenarkan hadir dan arahan itu tidak bertulis memanglah kalau tanya bertulis dia tidak ada arahan bertulis bila ditanya, dikata dia tidak dibenar hadir. Walaupun bagaimanapun, pegawai itu atas sifat tanggungjawab, dia tetap berikan jawapan bertulis terhadap perkara berbangkit dalam syarat-syarat sebelum. Tengsi ini betul. Tindakan ini undur ke belakang. Yang Mohd. al Alustah. Ya. Saya dirutung. tanya soalan. Adakah kemungkinan kenyataan-kenyataan uh, yang dibuat oleh Menteri Besar Kedah yang selalu memanggil yang amat berhormat Perdana Menteri mengulangi kenyataan bahawa yang amat berhormat perdana menteri uh, membohong dan sebagainya mungkin salah satu faktor yang menyumbang kepada perkara ini kalau yang Muhammad, yang berhormat sendiri yang begitu baik boleh berbahas dengan begitu baik huh. tanya soalan dengan begitu baik boleh tunjuk ajar dan didik yang amat, yang amat berhormat menteri besar kedah supaya lebih bersopan apabila membuat ucapan dan tidak tidak menghentam yang amat berhormat baik, uh, Perdana Menteri sesuka hati. Mungkin Faham. itu yang menjadi puncanya. Faham. Terima kasih sahabat saya Jelutong. Saya heran Tan Sri macam mana Jelutong ini sokong saya tiga kali dah. Saya jadi saya jemput Jelutong duduk sebelah sini Ya, lah. saya juga sokong Alostar kalau boleh jadi Menteri Besar Kedah. Terima kasih. Terima kasih Jelutong. Terima kasih. budi bahasa yang begitu baik berbanding dengan Menteri Besar Kedah. Ya. Yang celupar mulutnya. Kita akan buat betul setelah kita ambil alih kerajaan nanti insyaAllah. Uh, apa ini maksud ko Le yang Berhormat Jelutong sahabat saya tadi kita kena beza atas pentas politik gelanggang politik pilihan raya kecil ada bahasa dia tapi ketika kita jalankan tugas sebagai kerajaan ada tata urus tata kelola wewenang yang nak dicerakinkan dengan TV kerama apa semua tu dia kena beza dua tu barulah kita boleh menggerakkan uh, proses pengasingan kuasa tu dengan baik kalau kita pakai baju Perdana Menteri, cakap sebagai seorang Perdana Menteri. Kalau pakai baju Menteri Besar, cakap sebagai seorang Menteri Besar. Tapi ketika kita pakai baju parti politik, bertarung dalam gelanggang, sudah tentulah kita akan uh, uh, apa, menewaskan lawan dan kita nak kita menang. Kita akan kita akan pergi ke arah pertarungan. Jadi saya rasa itulah yang, yang kita sikit, kena faham sikit, perbezaan sikit, antara Padang saja. Serai, saja. Saya bagi Padang Serai. Padang, padang Serai. Padang serai Terima kasih, jadi apa yang diucapkan oleh Ustaz tadi menggambarkan seolah-olah yang Ahmad Muhammad Perdana Menteri Tambun tidak dapat membezakan topi mana yang dia pakai. Adakah Pak Dr. setuju? Ya, nampaknya begitulah bukan sekat topi baju pun tak boleh beza. Ya Muhammad, sikit saja Muhammad. Saya saya tak bagi ikut saya nak sambung ada satu minit, hari. satu saya minta satu minit saja. Satu minit panjang, dua saatnya. Okey, dua saat. <laughs> Mungkin yang berhormat boleh nasihatkan Menteri Besar Kedah untuk lihat cara bagaimana almarhum Tok Guru Nik Aziz ketika beliau menjadi menteri besar Kedah untuk mendapat tunjuk ajar. Makasih. Terima kasih. Terima ya kasih sahabat saya Jelutong, Tok Guru Nik Aziz juga ada ucapan-ucapan khusus yang dibuat ketika pentas pilihan raya, dia juga pernah menyerang parti politik lain. Itu Jelutong juga kena tengok selain daripada tengok pandangan sisi lain. Terima kasih Jelutong. Emm um, saya juga nak menyebutkan Tasrin Puteri saya menyambung. Ada satu mesyuarat yang melibatkan EXCO pembangunan luar bandar negeri-negeri yang baru berlaku. Dalam mesyuarat tersebut, ada ahli mesyuarat tanya kepada EXCO pembangunan luar bandar daripada Kedah, dia tanya Yang Berhormat berapa majoriti menang. Yang Berhormat berkenaan pun sebut saya menang sekian-sekian jumlah. Kemudian pihak berkenaan sebut kalau begitu kita tak payah buat program situ kita buat tempat lain. Sejak bilakah pelaksanaan projek-projek pembangunan kerajaan mengambil kira jumlah undi majoriti siapa kalah siapa menang? Saya rasa ini tak patut dicampur-aduk. Hal politik pilihan raya, hal politik pilihan raya. Hal pentadbiran negara, pengurusan, itu satu hal yang berbeza yang kena dibuat tanpa mengira warna bendera. Siapa sokong, siapa kalah, siapa menang, siapa tewas. Uh, Tanseri ini betul. Itu berbeza dengan kami di Kedah. Dalam mesyuarat jatuhkan pembangunan daerah yang sama yang saya masukkan tadi, adun DAP, pembangkang, dijemput masuk mesyuarat kerajaan negeri. Itu cara Kedah menunjukkan kematangan kita berpolitik, Jelutong. Walaupun kami diberikan tekanan, disekat dengan pelbagai-bagai sekatan, disusahkan dengan pelbagai-bagai kesusahan, tetapi kita mengamalkan politik matang. Politik matang inilah yang menyebabkan pegawai-pegawai penjawat awam kerajaan menyokong PN dalam pilihan raya. Dan itu prinsip dan pilihan mereka. Kita tak boleh campur aduk uh, dua perkara tersebut, Tan Sri Putua. Tan Sri Putua berkaitan juga isu federalisme saya juga uh, rasa agak terkilan apabila yang maklumab perdana menteri tidak langsung menyentuh tentang isu tuntutan bayaran air Kedah yang dituntut kepada Pulau Pinang yang telah pun dibuat sejak sekian lama bukan setakat zaman kerajaan Kedah sekarang tapi dulu-dulu pun dituntut Johor bekalkan air pada Singapura RM3 sen dapat bayaran setiap 1000 galon. Johor juga bekalkan bayaran, bekalkan air kepada Melaka juga dapat 3 sen setiap 1000 galon. Bayaran oleh kerajaan persekutuan. Jadi kenapakah tidak kerajaan persekutuan mempertimbangkan bayaran sama untuk membantu Kedah mengekalkan kawasan hutan simpan ulu muda. Begitu juga dengan isu tuntutan fiskal. Pengekalan kawasan sawah padi juga tak disentuh. Dan begitu juga isu projek Kedah Retropolis, KSP, KRC yang tidak disentuh. Saya mohon penjelasan pihak kementerian tentang perkara tersebut. Poin yang ketiga, Tan Sri Petua. Yang kedua terakhir. Dalam hal mengangkat potensi anak muda, saya sambut baik peruntukan 30 juta yang telah pun diumumkan untuk pelaburan berkaitan dengan pembangunan produk digital dan bakat tempatan. Saya cadangkan Alustar menjadi pilot projek untuk dilaksanakan projek tersebut. Namun, dalam masa yang sama, Uh, saya ingin juga penjelasan daripada pihak kerajaan uh, tentang penurunan kadar duti hiburan yang diumumkan tempoh hari. Ruang ini ataupun penurunan ini satu perkara yang baik untuk para penggiat seni memulakan kembali membina semula kerjaya mereka setelah Covid baru ni. Namun timbul pula kebimbangan bagaimana kerajaan nak mengawal persembahan hiburan supaya insiden the seven, 1975 yang promosi LGBT itu tidak berulang. Itu satu perkara yang perlu kita lihat juga. Apabila kita buka ruang, kita juga kena mengawal dengan begitu baik. Dan sini betul yang kedua terakhir mengenai isu PTPTN. Saya juga menerima uh, pandangan daripada mahasiswa tempoh bayaran balik yang diumumkan oleh Perdana Menteri selama lima bulan itu tidak memadai. Sebenarnya, apakah boleh? piti-pitian ini dimansuhkan bayaran pinjaman ataupun tidak boleh mohon penjelasan yang jelas daripada yang Mokbarun Menteri. Akhir sekali, Tuan Seri Pertua berkaitan dengan Alustar uh, Alustar ini adalah ibu negeri yang tertua berusia 288 tahun paling tua di Malaysia dibuka 1735 berdasarkan rekod Jabatan Muzium Negeri Kedah, ada 24 bangunan warisan yang terdapat dalam Bandaraya Alustar uh, namun persoalan yang timbul Terdapat bangunan-bangunan warisan ini berada di atas tanah persendirian. Dia bukan milik kerajaan. Menyukarkan usaha pemulihan dan pemeliharaan. Soalan saya ialah, apakah usaha pihak kerajaan untuk atasi si isu ini? Kerana dia melibatkan kos yang tinggi, peruntukan yang terhad, kepakaran yang terhad, material yang terhad dan kerja baik pulih itu sangat sulit perlu direkodkan satu persatu. Namun ianya tetap perlu dipelihara bagi mengangkat uh, identiti negeri dan identiti negara serta memumpuk semangat perpaduan. Tan Sri Pertua Penutup dengan pantun Tegak tiang di singgah sana, tegak berdiri di laman cindai. Bumi Palestin maruah kita tidak gentar menempuh badai. Ambil kapak belah ke kundur, baik terbelah si ibu kaki walau setapak kami tak undur Palestin dipertahan sampai mati. Alustan mohon mencadang. Terima kasih Tuan Sini Ketua.